진짜. 진짜? 그래. 아, 잡은. 잡은 왔군. 딱. 내 치즈 좀 유다와 치즈 전이야. 치즈 전 좋아. 좀 macam serbuk치즈. Tak. Tapi dia tak rasa pedas sangat kalau makan ramen cheese. You try makan ramen too spicy. Itu pedas. Ha? Memang ramen too spicy. Duk kali-kali spicy. Eh, kat rumah kau ni. Itu pedas. Pada klaimor. Ui. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Nipu lah you tak tahu. Mana tak tahu? Pada klaimor tapi ni. Padang muka kena. Tak payah gila. Ada claymore, ada claymore. Tuyuh ke? Tak payah gila. You. Eh, so, kena juga claymore kan. Eh, letak seringgit kan. Claymore tak lama. Pakai helmet. Tak nampak ke rumah ni? Mana orang? Nak cari orang lah. Jumpa orang. Awesome. Grand kill. Tak ada ni lah. Nak pilih tak? Dia pilih. Nak pilih tak? Lagi tak iyalah je. Lagi? Awesome. Abang Long Zek Tai Ju. Huuu, saya mati dengan dia. Huuu, Abang Long. Huuu, saya akan mili dia. Terkejut. Awesome. Payah gila. Oh, oh kat air tak boleh asal. Sekali je. Dua kali ya. Sekali. Oh, ada dua kali. Sedap lah. Hmm, dah. Kena pergi balik. Dah swing lah. I dah swing gila. Serius. Tengok dah ni. Ready lah yang main mini. Awesome. Ready lagi. Katana ni duduk pakai. Tengah bunyi macam kena shot kan ni. Faham tak? Apa nak disampai kan? Tak mati. Paula, Paula. Paula. Awesome. Oh yo, satu hit. Apa yang revenge? Aku baik bunuh you, revenge. Awesome.
Kak semua Maybelline kan tak ada skill lah main semua. Rifle. Dia marah. Dia tanya soal. Oh ya. Eh, kerja you tadi gila. Ya. Yeah. Di belakang. Ha. Tak asal. Shotgun serit. Alah bongok tu. You kat mana? Rumah. Nampak awal tadi. Depan you. Apa dah? Ultra kill. Awesome. Alok, eh pedih. Oi. Ayam. Eh, jadi sepatah ni tadi. Dap. Pedih juga tu. Alah, elak! Alah. Dah swing lah. Tak ni. Dia pun macam upload speed tu. Eh, bangak. You jadi ke? Bukan. Itu nama you yang mat. Awesome! Revenge! Tu, skor sama bye. Family. Hey. Awesome. Oh, easy. Basta baby. Tak mati Zuan ni pula. Fire selling. Tak, Iman. Awesome. Iman macam lega kak. Ping okey. Bangang. Awesome. Revenge. Oh yo, AK. Esplendent. Nama ni. Esplendent. Awesome.
Team victorious. Eh, dia tu. Yeay. Nampak lah.